Kalau malam itu no, lagi ni mesti you. Ini lo, ini mah phone ni lo. Kita torkar ke ya? Lagi sama ni boleh tak ni? Kita nak cakap no, nak orang ni nak ikut orang cina juga. Ganda, ganda. Do, make do. Hem lutum donet kini, no. Dan ini kita elok bol. Hem si do bol. Oh, Jisau. Oh, Jisau. Jisau, tinggal makan lagi ha. Kau nang leh rupanya. Oh, nang hasil nang lolo lagi. Oh, terang deh ni. Cuci sama kau. Oh, dah. Terang deh, pada hari ni tahu. Tapi kau bingung tak kau? Kau jauh. Kau jauh. Nah, oke, aku yang dong, kiki dam rong, aku mah foto. Nanti, Bu, ngobrol cuma nih, Bu, bener ah. Eh, oh, langsung di sini, Kakak. Duh, oleh, lah, lah, nanti. Kita bukan pian deh, deh, kok, kita ต้นพันธุ์ว่ะโอ้แม่งทัดได้โหอีกพันธุ์พันธุ์ก่อนนี่มันต้องก่อนพี่เหล่านี้ดูแลอยู่ที่พี่คุณเฮงโอดักพี่คุณได้ที่เฮงวะกำลังพี่เหล่านี้ตั้งแต่ตัวนี้อันนี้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 ต
Baik kan, asalang jadi. Kan kan santai enggak? Kami ini sambil bukti. Kalau pun ni ke? Kalau pun ni ke? Iya, bangsa gila. Ini nang ini kan? Ini mana dia, Ferron? Bukan kalah ni bijir pun mana dia, Song Krum. Ini ikh pun lagi. Tante pun ngalok ni ha, mau jatuh lawan ini masih kibom nih. Jadi cakap lagi. Langsulang. Aiy, tata. Hello. Hello. La semiru mah? Nama lo? Nizir jar ho.
Kalau dia hoseng kan dia juga tertarik. Oke, bye. Kalau kali kaji belum mah kaji kok. Lalu. Sunai, ini tuh free ini ke, dia kali mah. Lalu. Ah,
Jual apa? Longgi apa bang? Sini, puisa longsi bang. 1000 mah dikau tak? Puisa itu cuma parti itu pinang mah dikau. Hello, dikau. Parti pinang mah dikau ya. Nacun lah. Nacun lah. Parti itu dah akhir lo bang. Soalnya kau puh, eh kau cilang soalnya ni sedam, pinang mah dikau lagi. Kalau, kita mahang dia tiga. Oh, kau kau cikin ni ke dam? Dekau. Kali, dah non kau dimepik lo, perasan kau lilo non kau mepik lo. Pada he? Oh. Epong lang yang cok ni mana dah mahir dia lagi lah. Kudang dia ni lima ko nangki. Wah, long long buat ko. Kudang dia ni lima ko nangki. Ada ciri eka, ciri orang dah laka long long buat pula kan ni ke? Ha, biar dia. Asap musim jual sih nak kita. Pinang pinang, abe pinang. Poisa dah abe pinang, lang tu lang ke? Ti. Abe lu poisa dah lang jam lap lu. Benang eka. Em sih tu bu. Lagi, ikut tangan lu. Ini bawah dulu. Nah, nak garpu nanti cipiri lagi. Terima ko. Halo, lagi. Kau siapa? Membawa dong aku. Sama dah. Hei, orang di panjuk. Kalah orang. Tampil ko, tampil ko. Ni kalau nak hari. I'm fine! Oh, it's cool! Motherfucker, go! Don't get bumped. Hey, thank you, nigga! Thank you, my thang, hey, honey! I'm fine, nigga! Fuck yellow, nigga, come on! Come on, come on! Hey, did you put me in the mouth of the day? Come on, come on! Come on, come on! Tanji, ni kau, ni tamun, ni mana lagi? Ni mana? Ni mesen, tak mesen ni, lain.